tanpa menyiasat kematian Teo Beng Hock dan Ol Tan Tuya Shaari Wu, kerajaan akan dilihat mengamalkan duit standard, kata Ahli Parlimen Dap Iskandar Puteri Lim Kit Siang. Lim berkata demikian ketika mengulas pembentukan jawatankuasa khas bagi menyiasat kematian anggota bomber Muhammad Adib Muhammad Kasim dalam rusuhan di sebuah kuil di Selangor yang mendapat perhatian meluas. Anggota-anggota Parlimen Dap mengalu-alukan pengumuman Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob menubuhkan jawatankuasa khas bagi menyiasat kes Adib tetapi turut mahukan kes Teo dan Ol Tan Tuya disiasat sama. Dalam kenyataan hari ini, Lim berkata, mesyuarat kabinet akan datang perlu meluaskan terma rujukan pasukan untuk menyiasat kematian Teo di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Shah Alam, Selangor pada 2009 dan kematian Ol Tan Tuya pada tahun 2005.